Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Siti Nur binti Yusof dari SMK Bandar Seri Damansara 1, Petaling Jaya, Selangor. Murid-murid, bilakah tarikh lahir murid-murid semua? Kita semua pasti mempunyai tarikh lahir, kan? Siapa pula yang menyambut hari lahir pada hari ini? Cikgu, ada kek yang istimewa. Ya, kamu ya. Tahniah. Selamat hari lahir, cikgu ucapkan. Setiap kali kita menyambut hari lahir kita, maka bertambahlah umur kita dari setahun ke setahun. Jadi, umur kita akan sentiasa berubah-ubah. Tetapi, tarikh hari lahir kita tetap sama. Betul kan? Tajuk kita pada hari ini berkaitan dengan pemboleh ubah dan pemanat. Sebelum memulakan kelas, cikgu akan menerangkan standard pembelajaran dan objektif pembelajaran. Standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 3.1.2, membezakan antara pemboleh ubah dan pemanat dalam kod segmen. Pada akhir episod ini, diharapkan murid-murid dapat 1. Menyatakan maksud pemboleh ubah dan pemanat. 2. Menunjukkan penggunaan pemboleh ubah dan pemanat dalam penulisan kod arahan. 3. Menyenaraikan perbezaan antara pemboleh ubah dan pemanat. Murid-murid yang saya kasihi, apakah maksud pemboleh ubah? Tepat sekali murid-murid. Pemboleh ubah ialah storan ingatan dalam komputer yang digunakan oleh atur cara. Pemboleh ubah digunakan untuk mewakili sesuatu data yang perlu digunakan berulang kali oleh atur cara yang dibangunkan. Pengatur cara dapat memanipulasikan data yang disimpan dalam pemboleh ubah mengikut kod arahan yang dibangunkan. Seterusnya, semasa kita menulis kod arahan, pemboleh ubah yang diisytiharkan akan diberi satu label yang disebut pengecam yang sesuai dan disertakan dengan nilai. Di samping itu, pengecam suatu pemboleh ubah perlu dilabelkan dengan nama yang bersesuaian bagi membolehkan pengecam dapat dirujuk semula dalam kod arahan dengan mudah. Sebagai contoh, rujuk pada rajah yang disediakan. Pengecam umur digunakan sebagai pemboleh ubah yang diisytiharkan dan nilai yang diberi ialah 14. Selain itu, nilai pengecam yang diberikan kepada pemboleh ubah boleh diubah apabila perlu dalam kod arahan. Semasa pengisytiharan pemboleh ubah, ruang ingatan dalam komputer ditempat berdasarkan jenis data yang diberikan kepada pemboleh ubah. Dalam bahasa pengaturcaraan Python, pengisytiharan berlaku secara automatik apabila anda menetapkan nilai kepada pengecam suatu pemboleh ubah. Tanda sama dengan digunakan untuk menetapkan nilai kepada pemboleh ubah. Akhir sekali, lihat pada rajah yang ditunjukkan. Umur merupakan pengecam bagi pemboleh ubah. INT pula adalah jenis data yang digunakan. Manakala 14 adalah nilai yang disimpan dalam pemboleh ubah.
Murid-murid sekalian, sebelum kita membuat pengisytiharan pemboleh ubah, kita perlu menyemak beberapa syarat dahulu ya. Syarat-syaratnya adalah, yang pertama, nama bagi pemboleh ubah hanya boleh mengandungi huruf kecil atau huruf besar aksara A hingga Z dan digit sifar hingga 9. Kedua, nama pemboleh ubah harus menggambarkan nilai yang dipegang oleh pemboleh ubah tersebut supaya kod-kod atur cara yang dibangunkan dapat difahami dengan mudah. Ketiga, nama bagi pemboleh ubah tidak boleh dimulakan dengan nombor. Keempat, nama bagi pemboleh ubah tidak boleh ada ruang kosong. Berikut merupakan contoh pengisytiharan pemboleh ubah menggunakan bahasa pengaturcaraan Python. Pemboleh ubah dengan pengecam umur dan diberi nilai 14, iaitu merujuk kepada 14 tahun. Atur cara akan mencetak umur saya 14. Jom murid-murid, kita sama-sama menulis beberapa contoh pengisytiharan pemboleh ubah. Contoh yang pertama ialah jantina sama dengan STR dalam kurungan pembuka pengikat kata lelaki. Pemboleh ubah dengan pengecam pembuka pengikat kata jantina berjenis data string dan diberi nilai pembuka pengikat kata lelaki. Contoh yang kedua pula ialah harga garis bawah buku sama dengan float buka kurungan 4.50. Pemboleh ubah dengan pengecam pembuka pengikat kata harga garis bawah buku berjenis data float dan diberi nilai 4.50. Wah, bagus murid-murid kerana berjaya membuat contoh pengisytiharan pemboleh ubah ini. Sekarang, kita cuba membuat pengisytiharan ini menggunakan bahasa pengaturcaraan Python pula ya. Contoh pertama ini menunjukkan atur cara mencetak jantina sebagai lelaki. Seterusnya, ini pula contoh yang kedua. Atur cara ini akan mencetak harga buku dengan nilai RM4.50. Murid-murid yang cikgu kasihi, cikgu harap murid-murid dapat memahami dan memberikan tumpuan berkaitan dengan pemboleh ubah. Baiklah murid-murid, sekarang kita tumpukan pembelajaran kita pada hari ini berkenaan dengan maksud pemalar. Pemalar bertindak seakan-akan pemboleh ubah, iaitu pemalar akan menyimpan sesuatu nilai dalam ingatan komputer. Namun, nilai sesuatu pemalar tidak akan berubah menjadi nilai yang lain semasa pelaksanaan atur cara. Kebiasaannya, pemalar digunakan dalam pengaturcaraan yang melibatkan pengiraan matematik. Contohnya, semasa pengiraan keluasan sesuatu bulatan, nilai pi sama dengan 3.142 atau 22/7 harus diisytiharkan sebagai pemalar supaya nilai ini kekal sepanjang pelaksanaan atur cara. Berikut merupakan contoh penggunaan pemalar untuk mengira luas bulatan. Penerangan bagi nombor. Pertama, pengisytiharan penggunaan nilai pemalar jenis pi. Kedua, mengisytiharkan pemboleh ubah iaitu ukuran jejari bulatan. Ketiga,
formula luas bulatan sama dengan pi darab jejari kuasa 2. Keempat, cetak pemboleh ubah luas garis bawah bulatan garis bawah 1 dan luas garis bawah bulatan garis bawah 2. Sekarang, kita lihat pula contoh yang kedua, iaitu melibatkan pemalar bilangan garis bawah hari garis bawah seminggu. Penerangan bagi nombor. Pertama, pengisytiharan nilai pemalar bilangan garis bawah hari garis bawah seminggu. Kedua, mengisytiharkan pemboleh ubah iaitu jumlah garis bawah minggu. Ketiga, formula jumlah garis bawah hari garis bawah bertugas sama dengan bilangan garis bawah hari garis bawah seminggu darab jumlah garis bawah minggu. Keempat, cetak pemboleh ubah jumlah garis bawah hari garis bawah bertugas. Murid-murid yang cikgu kasihi, kita lihat beberapa perbezaan antara pemboleh ubah dan pemalar. Ciri yang pertama ialah perubahan nilai. Bagi pemboleh ubah, ia mempunyai nilai yang boleh berubah-ubah, manakala pemalar pula mempunyai nilai yang tetap dan tidak berubah. Berikut merupakan contoh bagi perbezaan pertama, iaitu umur sama dengan INT dalam kurungan 16. Ciri yang kedua pula ialah nilai yang perlu diingat. Bagi pemboleh ubah, pengatur cara program perlu mengingat label dan nilai yang digunakan. Pemalar pula, pengatur cara tidak perlu untuk mengingat label dan nilai yang digunakan. Sebagai contoh, pemboleh ubah jejari sama dengan INT dalam kurungan 7. Berikut merupakan contoh bagi perbezaan kedua, iaitu pi sama dengan 3.142. Akhir sekali, ciri yang ketiga ialah standard penggunaan nilai bagi pemboleh ubah dan pemalar. Bagi pemboleh ubah, tiada nilai yang standard atau nilai yang tetap, manakala pemalar pula mempunyai nilai yang standard atau nilai yang tetap. Dalam contoh berikut, harga item adalah pemboleh ubah. Maka, nilai yang diberikan adalah tiada nilai yang standard, iaitu harga garis bawah item sama dengan float dalam kurungan 15.50. Baiklah murid-murid, kita sedia maklum bahawa bilangan hari seminggu adalah 7 hari. Jadi, kita boleh isytiharkan bilangan hari seminggu sebagai pemalar, iaitu bilangan garis bawah hari garis bawah seminggu sama dengan 7. Baiklah murid-murid, diharap murid-murid sudah memahami beberapa perbezaan pemboleh ubah dan pemalar ini. Sekarang, kita lihat contoh penggunaan pemboleh ubah dan pemalar serta perbezaannya dalam penyelesaian masalah. Situasi 1. Koperasi SMK Taman Firdaus sedang membuat jualan promosi set alat tulis istimewa
iaitu diskaun sebanyak 70% per set. Set alat tulis istimewa ini berharga RM10 Malaysia. Lydia membeli 3 set alat tulis istimewa ini. Berapakah jumlah yang perlu dibayar oleh Lydia? Marilah kita sama-sama menyelesaikan masalah pada situasi 1. Berikut merupakan analisis masalah kepada situasi yang diberi. Di sini, murid-murid perlu mengenal pasti masalah sebenar kepada situasi ini. Kemudian, boleh hasilkan jadual, input, proses dan output sebagai panduan kepada langkah penyelesaian seterusnya. Berikut merupakan algoritma penyelesaian masalah kepada situasi yang diberi. Algoritma ini diwakilkan oleh sudokod. Sudokod ialah data input yang perlu dimasukkan adalah diskaun, nilai harga set alat tulis dan bilangan set alat tulis yang dibeli. Proses yang terlibat ialah pengiraan harga selepas diskaun. Kemudian, paparan output adalah jumlah yang perlu dibayar oleh Lydia. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat contoh penyelesaian masalah menggunakan kod arahan. Pemalar yang digunakan ialah nilai diskaun iaitu sebanyak 70%. Pemboleh ubah pula ialah harga set alat tulis dan bilangan set. Ini pula adalah penerangannya. Yang pertama, pengisytiharan penggunaan nilai pemalar iaitu diskaun. Kedua, mengisytiharkan pemboleh ubah iaitu harga set alat tulis yang dibeli oleh Lydia. Ketiga, formula jumlah harga bilangan set dalam kurungan N. Keempat, formula jumlah yang perlu dibayar dalam kurungan jumlah sama dengan N tolak dalam kurungan N darab 70 per 100. Kelima, cetak jumlah yang perlu dibayar oleh Lydia. Baiklah murid-murid, cikgu harap semua sudah faham pembelajaran kita pada hari ini. Sebelum itu, mari kita cuba jawab beberapa soalan untuk mengukuhkan kefahaman murid-murid sekalian. Soalan pertama, apakah maksud pemboleh ubah? Kemudian, apakah pula maksud pemalar? Wah, pandai murid-murid. Ya, betul. Maksud pemboleh ubah ialah storan ingatan dalam komputer yang digunakan oleh atur cara. Pemalar bertindak seakan-akan pemboleh ubah, iaitu pemalar akan menyimpan sesuatu nilai dalam ingatan komputer. Namun, nilai sesuatu pemalar tidak akan berubah menjadi nilai yang lain semasa pelaksanaan atur cara. Soalan kedua, berdasarkan contoh yang dipaparkan, tentukan sama ada sinteks yang diberi adalah untuk pengisytiharan pemboleh ubah atau pemalar. Contoh yang pertama ialah bilangan garis bawah hari garis bawah seminggu sama dengan INT dalam kurungan 7. Contoh yang kedua pula ialah markah garis bawah BM sama dengan INT dalam kurungan 80. Contoh yang ketiga ialah warga negara
sama dengan STR dalam kurungan pembuka kata Malaysia. Ya, betul tu. Contoh pertama adalah contoh bagi pengisytiharan pemalar. Manakala yang kedua dan ketiga ialah contoh mengisytiharan pemboleh ubah. Soalan ketiga. Lihat ciri-ciri yang dipaparkan. Pertama, pengatur cara program perlu mengingat label dan nilai yang digunakan. Kedua, nilai yang standard. Ketiga, mempunyai nilai yang tetap dan tidak berubah. Adakah ciri-ciri di atas adalah pemboleh ubah atau pemalar? Ya, hebat murid-murid. Ciri yang pertama merujuk kepada ciri pemboleh ubah. Ciri yang kedua dan ketiga pula adalah ciri pemalar. Murid-murid, sebagai penutur, marilah kita sama-sama melihat perbezaan antara pemboleh ubah dan pemalar berdasarkan jadual ini. Ciri yang pertama ialah perubahan nilai. Pemboleh ubah mempunyai nilai yang boleh berubah-ubah. Pemalar mempunyai nilai yang tetap dan tidak berubah. Ciri yang kedua pula ialah nilai yang perlu diingat. Pemboleh ubah, pengatur cara program perlu mengingat label dan nilai yang digunakan. Pemalar, pengatur cara tidak perlu untuk mengingat label dan nilai yang digunakan. Manakala ciri yang ketiga ialah standard penggunaan nilai. Pemboleh ubah tiada nilai yang standard. Pemalar nilai yang standard. Kita telah pun selesai mempelajari topik pemboleh ubah dan pemalar. Seterusnya, murid-murid bolehlah membuat ulang kaji di rumah. Sekian dulu dari cikgu buat kali ini. Selamat maju jaya cikgu ucapkan sehingga kita berjumpa lagi.